dan salam hormat bersama Melusi Inklusif, saya Wan Syahrina dan anda sedang menonton di TV1 dan juga saluran berita RTM. Untuk 20 minit berikutnya, kita akan bersama-sama dengan yang berhormat, Datuk Seri M. Saravanan, Menteri Sumber Manusia. Apa khabar, Datuk Seri? Khabar baik, Wan Syahrina. Sihat. Sihat juga. Terima kasih kerana bersama-sama kami malam ini. Salam ya. hormat dan salam keluarga Malaysia. Mm -hmm. Baik, Datuk Seri, permulaan <coughs> 2022. Kementerian Sumber Manusia telah pun menarik perhatian, terutamanya isu penetapan gaji minimum. Datuk Seri menyebut ia boleh dilakukan menjelang penghujung tahun ini serta merta Persekutuan Majikan MBF mengatakan majikan Malaysia tidak mampu kerana mereka masih dalam proses ataupun dalam fasa kejutan ekonomi. Tapi MTEM kata sepatutnya bulan depan kita sudah boleh mula kerana ia sudah tertangguh sekian lama. Jadi Kementerian Sumber Manusia di pihak mana? Datuk Seri. Kita kita perlu lihat keseluruhan. Yang pertama, Hari ini kita lihat kerajaan yang sedia ada yang memerintah negara ini adalah sebuah kerajaan yang merangkumi semua parti-parti. Uh, -parti, pelbagai parti yang telah aa, mendapat mandat. Dan ini adalah satu salah satu perjanjian pilihan raya sebelum ni. Kalau kita ingat sejarah, 2018 salah satu <coughs> aspek rakyat percaya sekiranya so, membuang di kepada beberapa mana-mana golongan tertentu akan memberi jaminan supaya gaji minimum itu dinaikkan ke 5500 Itu satu. Yang kedua, mengikut akta setiap dua tahun kita perlu mengkaji semula gaji uh, warga kerja. Uh, sebelum ni kita telah menaikkan gaji pada tahun 2020. Daripada 1,100 ke 1,200 Maka kita dah uh, sampai tahap 2 tahun Ataupun tampak waktu matang uh, Untuk memperbaharui gaji. Ini aspek kedua Yang ketiga Kita kita lihat inilah walaupun uh, negara menghadapi kelembapan ekonomi tetapi dalam keadaan kelembapan ekonomi uh, kita perlu membenarkan rakyat mempunyai wang uh, ataupun tunai yang mencukupi untuk ekonomi kita baik pulih lebih awal aliran tunai setelah mengkaji ketiga-tiga aspek ini tambahan pula hari ini kita lihat satu ketiga dahulu uh, ramai tak tunjuk minat bekerja dengan kerajaan sebab gaji kerajaan Ha, ...rendah uh -huh. dan gaji swasta lebih tinggi daripada kerajaan. Dan hari ini kita lihat keadaan yang jauh berbeza... ...di mana gaji kerajaan lebih tinggi daripada minimum wage keluar. Maka ini adalah waktu yang cukup tepat... Ha, ...untuk kita memperkenalkan minimum wage atau memelaikan... ...gaji minimum ha, sehingga 1500 Tambahan pula kita lihat hari ini... ...memorandum di antara Indonesia dengan... Ha, Malaysia ataupun Kuala Lumpur dengan Jakarta salah satu permintaan mereka adalah untuk gaji minima 1500 walaupun dari segi perundangan saya tidak setuju tetapi memang MOU itu membenarkan majikan memberi gaji 1500 Uh, sebab ayat yang digunakan adalah bermula daripada 1100. Hmm. Maka sekiranya uh, majikan di Indonesia tidak bersetuju untuk bekerja 1200, maka majikan di, di Malaysia perlu memberi lebih daripada 1200. Dalam keadaan seperti ini, saya rasa uh, lebih adil kita menaikkan gaji minimum untuk RM1,500. Dan terima kasih, Ion. Walaupun uh, uh, pengumuman kita belum berkuasa kuasa, hari ini mereka telah menyatakan pendirian mereka uh, ha, Ion Malaysia Sendirian Berhad untuk menaikkan gaji ataupun mengumumkan gaji minimum RM1,500. Ha, dari segi persatuan-persatuan ini semua, memang setiap kali apabila ada, bila masa mereka pernah setuju. Kalau kita lihat sejarah, Memang ini ini baru-baru ini ni kita menghadapi kelembapan ekonomi. Sebelum ni pun bukan mereka setuju. Setiap kali apabila kita sebut kenaikan gaji, mesti ada beberapa kumpulan tertentu akan menentang. Itu adalah pendirian tetap mereka. Bukan bukan sebab kegawatan ekonomi. Saya saya pernah lihat sebelum ni pun apabila kita mengumumkan gaji minimum RM900,000, RM900, hmm. lepas tu RM1,100, RM1,200, kumpulan yang sama menentang. Setiap kali. Masa tu tak ada COVID, tak ada hmm. kelembapan ekonomi, so maka. Ha, itu tanggungjawab mereka untuk mempertahankan kepentingan pihak industri saya setuju saya faham kalau mungkin saya di tempat mereka mungkin saya pun akan buat yang sama tetapi sebagai pemerintah sebagai mereka mereka yang diberi amanat oleh rakyat untuk menjalani tanggungjawab saya percaya ini adalah waktu dan masa untuk kita menaikkan gaji minimum ke 1500 mm -hmm. dan uh, saya telah menerima sokongan yang begitu baik daripada pihak MTUC dan beberapa agensi berkaitan mm -hmm. yang melentang tu bukan melentang yang akan menyatakan melentang pun secara halus mm -hmm. mereka kata ini bukan masa dan sebagainya adalah aa, beberapa aa, kumpulan tertentu saja tetapi keseluruhan kita lihat aa, mereka begitu Aa, suka dengan pengumuman atau pendirian saya, walaupun kita belum memutarkan. Mm -hmm. Dan saya akan bawa perkara ini ke Jemaah Menteri. Walau bagaimanapun, walaupun ini aa, secara peribadi saya setuju kita perlu menaikkan gaji, tetapi kita perlu lihat keseluruhan. Mm -hmm. ha, Walau bagaimanapun, semua keputusan muktamad adalah melalui Jawat Jemaah Menteri. Mm -hmm. Saya akan bawa ke Jemaah Menteri dalam masa terdekat dan kita akan memutuskan. Jadi ia agak positif. Cahayanya itu agak teranglah untuk kita rasa yakin. Saya, saya, ini. saya memang lihat cahaya di ujung terowong. Harap-harap <laughs> okay. itu akan membawa perubahan. Okay. Mungkinkah PRU15 boleh menjadi runtuhan kepada terowong ini pula? Yang mungkin akan mungkin mengganggu kepada harapan yang kita dah ada. Tidak tidak sama sekali. Saya saya lihat kerajaan hari ini di bawah kepimpinan yang amat berhormat. Perdana Menteri lebih fokus kepada keluarga Malaysia mm -hmm. tanpa mengambil kira uh, tak kira sama ada pilihan raya negeri ataupun pilihan raya ke-15 tetapi kita lebih uh, inklusif dan dengan kondisi untuk melaksanakan tanggungjawab. Hmm. Okay. baik uh, Kita beralih kepada satu lagi perkara yang uh, saya kira agak menarik untuk disentuh bersama-sama dengan Tuk Seri iaitu berkenaan dengan perkembangan TVET di negara kita. Kerana kita melihat untuk tahun ini sahaja uh, peruntukan untuk TVET itu antara peruntukan yang paling besar untuk pembangunan TVET yang ada di uh, negara kita. Uh, namun masih ada stigma bahawa penawaran di peringkat pasaran kerja itu tidak begitu memberangsangkan. Ganjarannya itu tidak begitu menarik. Majikan masih lagi uh, memilih tidak aktif memberi peluang dan ada jurang yang besar dan stigma bahawa ini bidang kelas kedua. Bagaimana Datuk Seri? Yang pertama saya ucapkan terima kasih kepada Yang Maha Berhormat Perdana Menteri dan juga Menteri Kawangan. kerana telah memperuntukkan satu peruntukan yang cukup besar. Hmm. Ini menunjukkan bukan saja peruntukan besar, ini menunjukkan komitmen kerajaan terhadap pembangunan tibet. Hmm. Sebab kita perlu melihat keseluruhan ataupun secara holistik di mana 30 tahun akan datang adalah amat penting kalau kita lihat 10 tahun akan datang akan dalam uh, industri revolusi 4.0 di mana kita pernah melihat sebelum ni tiga revolusi. Ha, revolusi 1.0, 2.0 dan 3.0. Kalau kita lihat satu dan dua, revolusi satu dan dua yang lebih berfaedah adalah negara-negara barat. Dan industri revolusi ketiga telah membawa perubahan yang besar kepada negara India. Di mana kita lihat hampir semua kesebagian besar daripada ha, graduate IT telah berhijrah ke negara USA dan sebagainya di seluruh dunia. Sebab itu hari ini kita lihat pakar-pakar daripada India berduduk di Google dan sebagainya. Mm -hmm. Ini adalah perubahan yang telah dibawa oleh industri revolusi kepada 30 kosong. Hari ini kita telah berada untuk menghadapi cabaran melalui industri revolusi 40 tahun kosong. Tambahan pula kita duduk di alaf baru dengan COVID-19 dan sebagainya. Kalau dua tahun sebelum ini, kita tak pernah bayang kita boleh adakan online classes. Hmm. Tak pernah kita uh, lihat uh, pendekatan working from home. Tak pernah dengar pun ayat hmm. baru, perkataan hmm. baru. Dan hari ini kita dah ada satu kaedah baru dengan tambahan pula industri walaupun 47, 40 kosong maka kita perlu mengambil satu pendekatan baru sebab adalah masa 10 tahun ini kita akan hidup dalam satu dunia yang baru jauh daripada uh, imajinasi kita. Okay. Maka uh, kita, kita lihat baru-baru ini uh, di bawah Kementerian Semua Malaysia ataupun di bawah agensinya uh, perkeso segala pusat pemulihan Setelah memperkenalkan program-program melalui robotik, maka mungkin 10 tahun akan datang kita akan hidup dalam dunia baru dalam keadaan tu setiap rakyat perlu mengadakan kemahiran tambahan teknologi knowledge. Okey, sebab tu baru-baru ni apabila saya memperluaskan penghutana levy Aa, melalui pembangunan sumber manusia berhad ada juga ramai tidak berpuas hati dalam kelembapan ekonomi aa, kenapa kita memperluaskan tetapi saya lihat sebagai menteri pungutan cukai lebih untuk melalui pembangunan sumber manusia adalah satu simpanan yang aa, memberi jaminan kepada warga kerja bahawa majikan akan gunakan simpanannya untuk menambahkan ilmu pengetahuan mungkin pendidikan yang diperolehi 10 tahun dahulu tidak akan menjadi relevan dalam masa 10 tahun akan datang aa, melalui pembangunan industri revolusi 40 tahun kosong maka setiap syarikat perlu adakan peruntukan untuk menjalani latihan uh, kemahiran. Kalau tidak, mungkin kita akan gagal melahirkan modal insan yang kompetitif. Hmm. Atau bagaimana kalau dikatakan ia lebih mudah untuk uh, mengawal uh, dan merangsang agensi-agensi jabatan-jabatan kerajaan tapi tidak sektor swasta? Mereka mungkin perlu sesuatu yang lebih drastik untuk ditekan supaya lebih memberi sokongan kepada uh, pembangunan TVET? Dan kita kita sebab itu saya memperluaskan pungutan layu untuk swasta di mana swasta akan aa, menjalani latihan-latihan kemahiran sebab pungutan ni Bukanlah hak milik pemangsa Malaysia ini adalah aa, simpanan okey simpanan untuk apabila syarikat swasta menjalani latihan-latihan kemahiran kepada aa, pihak uh, Dari segi kerajaan, saya, Yang Amat Berhormat Perdana Menteri telah menubuhkan majlis tiwet kebangsaan di mana dipengurusikan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. Ha, Kementerian Semua Manusia dan Kementerian Pendidikan Tinggi, kedua-dua menteri telah menjadi co-chair mm -hmm. untuk menjalani. Dalam aspek uh, tiwet negara, ha, uh, Kementerian Semua Manusia telah diberikan peranan sebagai uh, badan yang melahirkan uh, modal insan ataupun uh, digital, bakal digital. Digital talent. Mm -hmm. Di mana aa, kita perlu mengenal pasti program-program yang boleh melahirkan aa, modal insan yang kompeten. Bukan saja kita bukan lagi, kakak-kakak apabila sebut industri polisi 40 bulan kosong. Aa, kita bukan lagi Malaysia sebagai arena. Kita lihat 600 juta populasi Asia sebagai arena. Peluang-peluang pekerjaan tanpa sempadan. Dan apabila kita ada kemahiran, kita tak perlu lihat Uh, Saya se sempadan ataupun sekitaran kita. Hari ini sejarah telah buktikan, COVID telah buktikan, kita tak perlu ke mahkamah untuk menguruskan mana-mana kes. melalui one uh, melalui atau online maya kita boleh buat. Mm -hmm. Apa? Kita tidak jauh daripada uh, ada kan wakil daripada Queen Council untuk mewakili kita. Mm -hmm. Ini adalah satu pendekatan baru. Maka uh, tanggungjawab kita melalui TV adalah untuk melahirkan modal insan. Bukan saja untuk bersaing di negara kita tetapi bersaing di arena antarabangsa dalam semua aspek. Mm -hmm. mm. Dalam masa yang sama baru sahaja Menteri Mosti menyebut bahawa kita masih berdepan dengan kekurangan pekerja berkemahiran tinggi terutamanya untuk memenuhi permintaan industri seperti teknologi baru dan juga teknologi yang baru muncul. Jadi uh, adakah apa yang kita rancang uh, untuk event kita uh, berkenaan dengan dengan um, hasrat ini juga ataupun kita mungkin perlukan sesuatu yang baru ini ini ciri-ciri yang ataupun stigma yang dialami oleh negara-negara sedang membangun apabila kita lihat uh, dalam uh, awal 80-an dan 90-an kita telah ke arah negara maju uh, ramai Uh, ibu bapa mereka lebih minat memberi pendidikan profesional kepada anak-anak mereka sebab hmm. itu tu kita lihat keluarga-keluarga uh, daripada golongan sederhana the middle apa ni uh, middle class society mereka telah menunjukkan minat untuk melahirkan model profesional seperti doktor dan lawyer dan hal keluarga mereka dan hari ini kita lihat hampir semua keluarga setiap keluarga di Malaysia di peringkat uh, keluarga sederhana ataupun ke uh, atasan ada salah seorang profesional hmm. se ataupun lebih daripada seorang tetapi hari ini dunia ke arah Asas itu program baru di mana aa, dengan adanya bakat digital dan pelbagai kan, akan dapat peluang baru. Dan hari ini kita kita lihat aa, begitu ramai banyak kolej-kolej swasta yang memberi aa, latihan tiwet. Dan tambahan pula aa, kerajaan sebagai usaha untuk menyokong aa, usaha mereka telah menambahkan peruntukan. Ini satu kesedaran baru. Mereka hari ini dah mula sedar. Uh, ah baru ataupun ke arah dunia baru adalah dengan bakat-bakat talent uh, teknologi. Mm -hmm. Hari ini kita lihat semuanya uh, di digitalisasi. Kita tak pernah bayang. Satu ketika lalu kita tak pernah bayang ada GrabFood. Hmm. Dan hari ini semuanya berubah. Maka mm -hmm. uh, kita sedar peluang-peluang yang sedia ada di peringkat antarabangsa dan keperluan untuk menambahkan bakat Okey, mm -hmm. berkebetulan Datuk saya menyebut tentang itu. Saya ingin bertanya tentang ekonomi gig yang membuka peluang pekerjaan uh, yang berbeza daripada pasaran tradisional di negara kita sekarang. Namun um, kita mungkin melihat uh, sedikit dominasi jerung seperti contohnya menerusi perkhidmatan e-hailing ataupun penghantaran dan menyebabkan pekerja yang kita ada ini kesempitan pilihan. Mereka mereka tidak mampu bersuara dengan dengan lebih kuat, tidak mampu pergi jauh kerana itu sahaja pilihan yang mereka ada. Bagaimana Kementerian Semua Manusia beri perhatian kepada ini? Ini kita kita lihat eh, kebetulannya e-healing ataupun uh, e ini pengantaran dan sebagainya telah membantu sedikit sebanyak membantu kita dari segi aa, mengawal keadaan di mana apabila kita mengumumkan PKP pertama aa, kadar pengangguran adalah lebih kurang 5.3%. Walaupun kadar pengangguran 53%, tetapi keadaan masih terkawal. Sebab ramai yang telah kehilangan peluang-peluang pekerjaan dalam musim COVID dan musim PKP telah memilih e-hailing sebagai salah satu peluang hmm. untuk stay relevant. Walaupun tidak memberi kedudukan selesa, tetapi mereka sempat, apa seperti di mana disebutkan oleh mantan Perdana Menteri, they were able to put... Uh, food on the table. Hmm. Maka kita lihat ini adalah satu idea baru dan ini akan berterusan budaya ini ini telah menjadi satu budaya. Ini kadang-kadang hmm. akan berterusan. Maka uh, untuk memberi satu uh, apa ni uh, jaminan kepada mereka uh, kepada semua manusia melalui perkesuh... telah memberi jaringan keselamatan kepada golongan ini. Dan kita masih mengkaji untuk. Membuat dasar walaupun kita memberi jaringan keselamatan kita masih dalam usaha untuk memberi ataupun menimbulkan satu dasar supaya mereka ni jadi relevan. Hmm, hmm, hmm. Baik, uh, itu saya kira uh, agak promising dan menjanjikan untuk mereka yang uh, uh, apa bergiat dalam dalam industri ini. Ini, ini industri penting. Saya, hmm. saya lihat, uh, Wan Zulena, ini satu industri hmm, hmm. yang mengurangkan rakyat kita daripada menjadi pengganggu. Ya. Yeah. Kalau kita lihat sebelum ini, uh, sebahagian daripada kumpulan yang terlibat dalam uh, e-hailing dan sebagainya, pernah menjadi penganggu dan telah menjadikan pengangguran sebagai budaya. Mm. Tetapi mereka lihat lebih ada mereka lebih minat daripada kalau kita lihat dari sudut saya hari ini kalau ikut data yang sedia ada di Kementerian Sumber Malaysia, saya perlukan paling kurang 500 ribu pekerja. Mm. Di sektor-sektor 3D. Mm. Kalau ikut data Kementerian semua Malaysia melalui perkeso, sebelum PKP kita pernah ada 1.8 juta pekerja asing. Dan hari ini hanya kita tinggal dengan 1.1 juta. Hmm. Maka kekurangan lebih kurang 700 juta. Tapi walaupun kekurangan 700 juta, 100. tetapi warga tempatan tak tunjuk minat hmm. untuk meneruskan dalam sektor-sektor ini. Tetapi kumpulan yang sama memilih. Ealing dan sebagainya sebagai salah satu model untuk mendapatkan pendapatan. Ya. Maka kita, budaya ini akan berterusan uh -huh. tetapi kita perlu menambah nilai. Uh -huh. Betul. Menambah nilai okay. untuk memastikan uh, sektor ini menjadi relevan untuk Baik. golongan belia. Baik. Terima kasih Datuk Sri. Uh, saya harap lebih banyak masa untuk bercakap lebih banyak perkara tapi apa yang telah pun kita sentuh pun saya kira uh, memberikan pencerahan. Terima kasih sekali lagi Datuk Sri M Saravanen Menteri Sumber Manusia kerana bersama-sama kami menerusi Inklusif hari ini. Terima kasih juga untuk anda yang setia menonton siaran TV1 dan juga salam berita RTM. Saya Wan Sharina, jumpa lagi.